Support bang temo ko berbaul support datang San Kil saya teh. Poin. Tusel. Nah, benda apa tu? Cepat dia apa? Program tak benda itu yang tu. Tu bukan cepat dia. Tahu tujuh kuning. Tahu. Bukan cepat tahu sebab anda mih. Nah, Poin. Nah, tu bukan cepat dia Poin. Kita kester si Poin. Kau bagat bukan sebab anda mendewan ini sebab dia berani sebab. Tuan nak. Nah. Tahu bahkan tu si dewa ni dua, ni bilang lebih tinggi, dia udah berbuat bijan dalam lebih tambahan. Soalnya mesti tadi kita masa bulan ni sih. Rajin cakap. Hei, Mariam. Rolling ball kok tibuk naik. Boleh, langkah boleh. Saya Daud. Nah, come self. Tibuk macam pedak belum mendam. Okey. Saya Daud. Oi, nah. Apa? Kemudian yang kamu anda mencari logo kari. Kami nanti nombokmu. Main. Saya terima tapa. Dah lama tahu sih kah? Kamu nombok sih kah? Hello. Kil. Okay. Very soon. Stop. Angin cukup Hollywood kalau. Tos. Out. Aut, ayah kau betul orang kau nampak kata orang kau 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 beli bunci jah, dia kakek skapel. Nah, terus poin ba. Apa langkah anda kau untuk poin dalam kemegah kini sana? Poin nah. Salam bayi benda ni stapel. Kau kasih kuapo ba? Stapel ba mengaku. Stapel ini kami pendam. Kau nak di malam kubul. Time out pantap kau. Raka. Ya hello. Dah kan sini boleh saya pendam. Dah kan lu ini saya mudas lu anak lu.
Bakam talu talu sang sambane talu mi batang talu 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 Barang ke kopi bedan Banda main nak apa tidur sejak dah tahu setahun nak gual gual net. Ayah semua kata kau mesti dulu mau kau kena net aja. Sempoen. Sebandam buang ini sebuang itu. Bilangnya cuma ada muka nak situ. Ibang pak. Ada masa kau loh. Iya, angin saya kau. Angin cuma ada muka. Di kanan lah badan. Ibang. Ayat tak. Boleh kamu lawak kau loh. Dalam muka kau ini. Ah, mana bantu sih? Dan. Gol, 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 gol. Ini kawan ka. Kira kamu tahu kawan Bandam. Woi, ini kawan ke sana, Pak. Gitu. Abin lima imad ini abya plastik min. Abin lima di lima mo abya plastik min. Kobar. Ayo kau nanti ni pula ke sana. Pula lah. Nah, tuyo. Masam sekarang ngokah ya sumbat sih. Oke, kali kau kunci mah? Kau kawal. Kalau orang masih Nah, nangus sugaram. Jauhnya pintu sila yang pilih pinjau dia lihat. Terang. Ini yang nak ubus kat tauri. Jaya. Tulog. Tulog. Nasunog na sa bintapik ko. Tulog. Bangka kang balu alang ko lagi lahat. Alam mati. Na. Ay ako tangan to. Na. Semangat lo. Oke. Kalau kalau main bantam pasal ye ye tak kau.
Nah. Na. Pemain cinta pikung. Kata Boydan ya kan. Bila si Pak Kilsa kita mulai ular dua pas ke dua belak menanding dan berpakaian untuk wajar ruka pelanggan aja coba nak menanggar baru kasih itu ah. Assalamualaikum. Kami tidak tahu. Kami tidak tahu. Itu kadubur. Nah, langsung. Nah, madam. Ambil, dos, dos. Asunogin tapik kong. Apa? Semangat lang gore. Nakasanggol. Ayo semangat ka, ano? Ay ngaso, grat. Suin. Malintongan. Ini mana tu? Hei, mana? Weh, seragam perempuan. Ya. Ayo, berarti lu perempuan lo? Ya, ini lah. Ini lambang. Kamu pilih ambil ibu sahur. Boleh, Pak? Apa yang lu step saya, ada anu sebenarnya. Bulas buruk, kaya. Masuk ke balik set. Ya berarti ke set berbeda lah. Wih. Saya kasih pegawai ini. Nganan cara kasih original Singapura. Ya, silakan. Oh, silakan iya nang sini apa? Silakan kau nang sini pulih. Mereka keluar macam semalam tu silakan iya. Yubi ayah nang kau nang. Masuk pak gua. Mula, mula. Mula. Gua pun nempon na. Ini hari ana. Cuma tu bermacam semalam tu. Minta keluar macam semalam tu. Mata itu tangan. Siap tu nempon na. Tangan baran ya net dogan lu tangan kuno liga kam liga liga kam liga kam bos siapa minat lu liga kam bola menit selfie ndak siapa lu jadi matenda lu. Sedap mendam. Badan. Tahun. Badan. Badan. Tuno. Dapat sih mak selfie. Mendam tu, baru dia tu. Teka-teka sekina apa? Wah, senaga sebetulnya tu sialan. Hah?
Asa buhay nan, asa kami si Mang Ming ko nan, bayi. Nakayo rin ang tinaw na nan sila. Ha? Hindi ko tao mo kung kano. Wow. Kasi may dandan tao mo kung kano tao ko. Biyan si Kamdo, magagan, magiyan din. Ang tap ko ang dami, kung ano yung tapan nito. Tao ko lo, masigit. Dapat ibang magserbi. Dapat ibang ka magserbi akil, kita serb sigai. Bantam si, sabtano. Laki niya kikosok ba tiya? Alam na. Ano na lang pang siya. Ang ay kot, lalo pag balbo ang matati siya to. Pura. Uy, pilasin ulang na kilo. Yada. Ayo na. Nah, jalan poin. Hai, lona panas-panas. Hai, siwapo. Hei, ini mungkai siwapo yo. Nah, ini original. Ini original sih. Woi, woi, ating. Ayat tu neng, ayat tu memang, ayat tu neng guapo ah. Hei, ayat tu neng mga guapo aja pula ya, ona. Get out. Nayan to na na. Solo.